20 November 1961, Tengku berada di London menemui Perdana Menteri British Tuan Harold Macmillan meninjau pendapat kerajaannya mengenai rancangan Malaysia. Salah satu hasilnya ialah perlantikan Suruhanjaya Kobol. Suruhanjaya Kobol tiba di wilayah Borneo untuk meninjau pendapat rakyat Sabah dan Sarawak mengenai persekutuan Malaysia yang diura-urakan. Diketuai oleh Lord Kobol, Suruhanjaya terdiri dari Sir Anthony Abel, Sir David Watterson, Encik Muhammad Ghazali Shafi dan Datuk Wong Pau Ni.